Ampar Pradesh, di pasar lamun perwahani kerminti ubas rata kalakat perilaya menanu truk situ hati penawa. Antara situ nawasta, ubas rata lamun tiak kerasan permainan eksida di bawah tetar turu harta penawa. Antara itu ala ubas rata sun pasti laku petik harasan daharo hal kata kerti penawa. Antara situ ete ampar udeni anu firma mata asan nedi. Memang ini sempurna telah disaring dan gani masa dahap ke YouTube channel subscribe kerbel like dan dikerat makanan.